Tetapi ejaan tawaha tu memang ada. Dan dalam bahasa Melayu Sanskrit, tawaha tu boleh dibacakan tuha ataupun tuh, T-U-H. Dan kalau tuha bermaksud lelaki yang baik, kalau tuh bermaksud sandaran kepada sultan. So, kedua-dua maksud ni pun betul lah kalau bagi saya. Kalaulah batang tubuh, kalaulah hang tuah itu tak wujud, barangkali lelaki itu wujud. Faham tak? Barangkali lelaki itu, kalaulah dia bukan hang tuah pun, tetapi lelaki itu, that particular man itu ada. Sebab banyak rujukan-rujukan premier luar negara kebanyakan. Dalam negara ni dia sekunder. Nah, hikayat hang tuah juga agak kelewatan. Sulalatul Salatin juga kelewatan. Dia 1636 Tun Sri Lanang, itu maksud kerajaan Johor lagi. Nah, agak kelewatan. Tufat Nafis lagi lah. Itu tiga karya terbesar Melayu yang menyebut tentang hantu. Tapi kalau sumber eksternal, sumber luar, banyak yang premier. Antaranya ialah apa nama ni, Yang profesor profesor UPM buat balik main tu, Reki Dai Ho An itu, catatan kerajaan Rukyu, menyebut tentang Lashamana. Lashamana banyak kali yang ada urusan yang mewakili Sultan Melaka, yang buat urusan dengan pelabuhan di Rukyu itu, sekarang Okinawa. Kemudian The Commentaries of the Great Al-Bukhaki, iaitu catatan pengembaraan Al-Bukhaki yang dikeluarkan dalam tahun 1576 oleh anak dia, Bras Al-Bukhaki. Yang disebut tu tentang satu orang Laksamana tua. Yalah tua lah. Kalau kita kira balik dengan masa Al-Fasul Al-Bukhaki sampai menawan Melaka, masa tu dah satu orang Laksamana tua baru balik. Baru balik nak masuk Melaka tak boleh, maka dia konon duduk di Temasek, di Singapura. Dan Al-Bukhaki menyatakan Lazman, disebut Lazman, this particular Lazman ini seorang warrior kuat, hikmah dia besar, bijaksana. Jadi memang Al-Bukhaki ni gerun dengan dia, tapi dia tak boleh main, dia dihalang di Sungai Muar. Jadi kalau kita baca konteks sejarah Melaka, Laksmana yang kuat hebat masa tu, siapa dia kalau Melaka? Laksmana masa tu, Laksmana Khoja Hasan. Khoja Hasan baru 30-an. Dikatakan Laksmana umur 80, tolak balik air laki tu lah. Kalau bukan hantu pun, lelaki itulah yang dirujuk sebagai hantu oleh kita ni. Kan? Mungkin lelaki tu dah ada. Kalau kita setuju dengan pendapat yang kata perkataan tuah tak wujud, yes, mungkin nama dia lain. Tetapi itulah lelaki yang kita rujuk sebagai tuah itu. Anda faham tak? Kan? Jadi maksudnya, saya nak abang abang amalan ini, kita nak kena tengok satu-satu benda, pakai kacamata zaman itu, baru kita tak jadi sengketa.